Baik, Assalamualaikum, selamat petang, salam sejahtera. Sekarang kita bersama dengan Tuan Shariman untuk menyemak marking daripada time frame monthly sehingga ke bawah. Baik. Okey, template ni marking apa? SNR ke, RBS ke, SBR ke, ke semua ke? Oh, ni Shariman pula dah pergi. Semua sekali. Semua sekali? Kau betul-betul menyeksa hidup aku, tahu tak? Pergi lapar tu sebab mampus. Macam-macam hal. Bau satu kelas. Okey. Sekarang ni saya tunjuk contoh support dan resistance sahaja. Support dan resistance sahaja. Support merupakan satu formation di mana bermula dengan candle yang berwarna merah. Dan selepas daripada candle warna merah, ada candle warna biru. Boleh nampak tak, Man? Boleh. Saya panggil Man boleh, eh? Boleh, boleh, boleh. Okey, yang ni... Yang ni... Yang ni... Yang ni... Yang ni. Ah, tu support. Nampak? Nampak. Boleh, eh? Yang tu dulu. Boleh. Okey. Baik. Jadi, cara marking support. Okey, sekarang ni kalau kata Man perasan, sekejap. Sekejap. Kalau sekejap saya buka pin jap. Okey. Okey, sekarang ni pin. Okey, Man tengok betul-betul. Tengok betul-betul yang bahagian bawah ni. Tengok betul-betul. Line untuk open candle bowl lebih rendah berbanding dengan close candle band. Nampak tak? Nampak. Jadi sekarang ni, ni warna biru. Okey. Man trade sorang-sorang eh? Sorang-sorang. Tak ada kawan-kawan ke apa ke? Tak ada lah. Tak ada, tak ada. Okay. Sekejap. So, yang ni warna biru. Okay. Then, yang satu lagi pula warna merah. Okay. Lebih kurang lah. Situ. Baik. Antara close candle, close bagi price candle bear, close bear dengan open bull, mana lebih rendah? Mana lebih rendah? Open bull. Open bull. Jadi bila mana kita nak buat support, kita akan marking macam ni. Tu dia. Oh. Boleh nampak? Boleh. Gitu. Saya ambil warna pink. Saya tanda. Tu dia. Boleh, eh? Boleh. Okey. Kawasan. Kawasan support. Okey. Jadi, Man tolong ambil balik Man punya template, repair balik dan betulkan. Buat support dan resistance sahaja. Okey. Jangan masuk pergi sampai SBR, RBS. Baik. Kalau buat marking untuk support dan resistance sahaja, hanya kepada time frame monthly. Jangan turun time frame lain. Kalau nak tukar-tukar currency pun boleh, tak ada masalah. Okey, sekarang ni macam contoh GBP, JPY. Katakanlah Man dah siap semua ni. Okey, yang ni dah tanda. Sekejap, eh. Okey.
Okey, yang ni man dah tanda, support ni dah tanda. Okey. Lepas tu man cari resistant pula. Resistant ada atas ni. Biru, merah. Biru, merah. Biru, merah. Biru, merah. Yang paling penting, biru, merah dan dia berada lebih tinggi daripada current price. Itu yang paling penting. Boleh? Betul. Betul. Man, jumpa badar ni macam mana ni, Man? Cuba cerita sikit, Man. Saya trade dengan Safuan Mansur. Okay. Patutlah dia... kau semua game pening-pening ni. Kawan Safuan ni. Jadi saya belajar dengan dia je sebenarnya. Daripada tahun lepas kan. Macam mana? Jadi, apa dia? Saya belajar dengan dia je. Tu saya macam pening-pening sama macam dia juga. Ampun. Lepas tu tak pernah, lepas tu tengok dekat YouTube apa semua, belajar sendiri lah. Banyak belajar sendiri lah. Tak pernah jumpa orang ke. Sebab saya nak belajar SNR ni je dulu kan. Tu yang dia kata, masuk kelas ni lah. Ada belajar SNR ni, bagus kan. Okay lah. Okay, sekarang ni dah siap lah. Ni dah siap. Jadi, screenshot macam ni. Cikgu. Ya, ya. Support tu tak sampai jalan habis tu. Dia memang support tu tak sampai apa? Jarum kan ada shadow tu. Jarum tu ada shadow. Support tu je. Support ke resistant? Support. Sebab ni bukan support. Tu bukan support. Ni je yang support, merah biru. Merah biru je lah tu. Baik. Okey. Jadi bila mana man dah siap, okey. Salah satu caranya ialah sekejap saya kena share entire screen. Nak simpan screenshot. Tahu kan macam mana kan? Betul. Ni saya tunjuk je lah, alang-alang contoh lah. Okay. So sekarang ni right click, save as picture. Pergi dekat active chart as is. Nanti yang post image online ni jangan tick tau. Jangan tick. Untick, tekan je okay. So dia akan bubuh lah kat desktop ke mana ke, ikut mana lah. Ataupun nak snipping tool pun boleh, nak tekan control window S pun boleh. Mana-mana tak kisah. Jadi bila mana buat marking support dan resistant, buat macam ni je, tak perlu hantar pakai template. Baik. Yang hantar pakai template ni dia jadi perlu bila dia dah ada double time frame daripada monthly turun weekly, dari weekly turun daily, daripada daily turun H4. Yang tu baru kita pakai template. Boleh? Okey, faham bang. Okey, Hafizul, ada soalan apa tadi tu Hafizul? Saya tak ada baca. Kenapa support tanda macam tu dari mobile ke apa ni? Tanda dari low bear ke open bull. Low bear ke open bull. Kenapa Hafizul tanya soalan macam ni? Ni Hafizul yang dalam grup VIP tu kan? Betul. Saya tanya on behalf. On behalf? Bukan. On saya tahu. On behalf. Mungkin orang tak tanya, saya tanyakan lah. Aku. Apalah hari ni korang suka buat aku pening ni. Okay. Tak apa. Selesai. Jadi sekarang ni kita akan semak marking daripada Corona, apa ke benda? Corona ke apa ke benda nama telegram dia? Saya lupa dah. Apa ke nama dia dah? Mana dia? Eka cikgu. Konara. Apa ke benda sebut entah. Jiu. Haikal. Kan senang bubuh Haikal. Nama sedap-sedap bubuh Konora. Benda apa? Jiu kan? Jiu. Mana Syariman tadi? Ada. Apa nama, duduk kat mana, Man? Kota Damansara. Alah, jauhnya. Ni, melepak dengan geng-geng masuk air ni seronok ni. saya memerlukan. Alah, lepak je Google Meet je, guru. Betul juga. Boleh je. Tak sama. Google Meet dah boleh dapat lah. Mamak tutup. Mamak tutup. Okay, baik. So sekarang ni Haikal punya resistant. Okay.
ni RBS dia lari sikit. Mungkin bukan salah Haikal lah kot, mungkin salah template lah kot, saya tak pasti. Tapi sebab dia lari sikit sangat ni. Okay, yang ni support. Okay, nice. Belah atas ada apa lagi awak tanda? Yang ni. Okay. Wah, tengok Haikal tanda nampak. Okay lah ni. Mungkin masalah template lah. Dia lari-lari sikit tu mungkin masalah template lah. So betul lah ni cara Haikal marking ni betul lah. Cumanya sini pun ada resistance sini. Okay. Ni kena tanda ni. Okay. Nak, okay dia macam ni. Bila mana tanda resistance, okay, biru merah kan. Itu cara marking dia kan. Itu cara tanda dia kan. Okay, tengok eh. Biru, merah. Okay, yang ni pun sama. Biru, merah. Ada merah ni yang tinggi kat sini. So, ambil. Kemudian, perhatikan dekat sini pula, ada resistance yang terbaru. Nampak? Saya gerakkan yang bawah. Pixel yang bawah. Nampak eh? Ah, gitu. Boleh nampak? Ha, nampak. Ah, gitu. Kalau kata rasa takut keliru, eh, atas ni pasal apa? Dia duduk sini. Contoh, kan? Okey, tarik balik, letak dia hujung sini. Boleh? Makna kata historical punya resistance dah termasuk sekali. Dia dah termasuk sekali dalam kedudukan current resistance. Boleh Haikal? Boleh. Okey, nice. Haikal umur berapa Haikal? 25. Ui, lama mudanya. Ha, muda cek-cek kata orang kampung saya. Duduk mana? Saya duduk tengah tu lah. Bukan dia juga tanya soalan tu. Haa, tu lah. Cikgu pelupa. Kena faham lah eh. Okay, baik. Selesai. Jadi time frame weekly. Apa benda yang warna hitam ni? Oh, price. Ni apa benda ni warna merah ni? Apa benda warna merah ni kan? Tanda apa kan? Salah tanda kot yang tu kot. Salah tanda? Tak. Saya tengok dekat mungkin saja. Visualization weekly turun sampai H1. Ikut-ikut kan ni marking weekly rasanya ni. Sebab dia start daripada weekly dia tanda. Tak ada makna tu. Tak ada makna. Oh, sekejap. Tak ada makna. Tak ada makna kot. Silap tanda. Okay, okay, okay. Ha, silap tanda. Okay, silap tanda eh. Baik. Jadi sekarang ni, kalau kata Haikal perasan, dekat sini ada RBS tau. Dekat sini, biru, merah. Perasan kan? Yang ni. Walaupun sekarang ni, dia belum lagi siap sebagai weekly punya candle, tapi ambil. Ambil price ni. Tanda ke sini. Start daripada weekly. Okay. Oh, itu KRBS eh? Yang tu RBS. Sekarang ni dia belum batal lagi. Okay. Tengok, saya define dia terus sebagai RBS. Okay. Saya define dia terus sebagai RBS dan saya buat macam tu. Saya buat dia warna hitam tau. Saya buat dia warna hitam. Oh ni, geng-geng pening dah masuk dah ni. Okay, baik. So, selesai yang tu. Sekarang saya zoom in balik. Haikal tengok betul-betul nampak. RBS ni belah atas warna hitam. Boleh nampak Haikal? Nampak. Okey. Sekarang ni fokus saya pada RBS ni eh. Yang lain saya tak nak semak lagi. Okey. Ni RBS tu. Okey. Yang ni pula bila mana price turun lebih rendah daripada dia yang ni, makanya dia akan jadi dia jadi apa? SBR. SBR. Buat yang sama warna hitam. Macam mana pun price akan kembali balik kat situ. Ha, ni marking semua lari ni nampak. Daily ni lari. Rasanya masalah template ni. Yang ni pula sepatutnya kat sini, duduk kat sini. Kenapa dia lari-lari? Cikgu, cikgu kena ajar yang kena 0.5 tu cikgu. Magnetic dia tu. Oh, okay, korang pergi dekat tools, masuk dekat option. Pergi dekat objek, magnet sensitivity ni tukarkan kepada 5. Jangan ambil kosong pula 5. Eh?
Okey. Korang bertuah ni hari ni webinar ada, kita ada market mover seorang dalam kita punya webinar. So boleh banyak belajar daripada dia. Okey Fi eh. Langsung tak nak bercakap kawan tu. Boleh, boleh, boleh. Apa yang boleh? Okey. Haikal tolong betulkan balik. Tolong betulkan balik. Saya tak pasti apa masalah dia yang template ni lari apa benda semua. Tapi so far okey lah. Cumanya Haikal dah take a step forward. So saya nak Haikal bubuh anak panah. Kawasan mana yang Haikal akan bagi perhatian untuk fokus bagi buat decision untuk trade? Boleh? Kena tengok panah-panah tu memang time frame kecil ke paling besar sekali? Start daripada monthly turun sampai H1. Contohnya ini untuk week, monthly. Haikal rasa nak bagi attention dekat area situ. Turun dekat weekly, Haikal nampak dekat sini dengan dekat sini. Contoh. So bubuh lah. Daily pula dekat mana nak tengok? Daily pula Haikal kata dekat sini dengan kat atas ni. Contoh. Okay, okay. So buatlah. So range tu yang kita nak fokus, dan bila mana buat anak panah, yang tu yang saya nak ada floating dalam tu. Apa jangkaan market akan berlaku dalam kawasan tu. Boleh? Boleh, boleh. So untuk Man nak kena kekal pada SNR. Kalau nak hantar pun hantar screenshot je, tak perlu hantar template. Untuk Haikal pula kemas kinikan marking, jangan bagi dia bertergabur bersepah macam ni. Tandakan kawasan mana yang Haikal nak bagi attention, nak bagi fokus, range yang mana. Bila mana dah okey range apa semua, then kita akan berbincang seterusnya berkenaan dengan floating. Boleh? Boleh. Okey, baik. Sebelum saya tamatkan webinar, saya nak buat makluman yang mana sebelum ni urusan hal ehwal kelas semua diuruskan oleh Din sendiri ataupun saya sendiri. Tapi semenjak daripada Tuan Hasma kita masuk, so saya buat decision untuk saya lepaskan keseluruhannya pada Tuan Hasma Haji Ramli. Termasuklah dengan urusan pendaftaran student dan sebagainya untuk batch-batch yang akan datang. Jadi sekiranya ada sesiapa yang berminat, dia nak offer kawan-kawan dia, dia nak ajak kawan-kawan dia ke apa ke, korang akan dapat komisen, tapi semuanya akan ditetapkan oleh Tuan Hasma kita. Boleh? Noted. Boleh, go, boleh. Okay, baik. So sekian sahaja webinar untuk kali ini. Saya rasa macam nak scalping sekejap. Siapa-siapa nak join nanti boleh. Siapa yang nak join? Saya. Okay, nanti. Saya. Afi tolong buat link. Afi tolong buat link. Siapa nak join sekali webinar scalping, minta link kat Afi. Okey, baik. Terima kasih. Assalamualaikum. Dan salam sejahtera. Terima kasih, Yu. Terima kasih, Yu. Sama.